Malaysia ialah sebuah negara berbilang budaya dan agama rasminya adalah Islam. 61.3% daripada penduduk menganuti Islam, 19.8% Buddhisme, 9.2% agama Kristian, 6.3% Hinduisme dan 1.3% agama tradisional China. Perjuangkan, pertahankan tanah airku. Nama saya Dintis dan saya adalah seorang warga negara Malaysia. Saya akan menghormati negara saya iaitu Malaysia dengan mengadakan nilai-nilai murni seperti patriotisme dan menghargai dan mencintai negara saya iaitu Malaysia. Impian aku, gemilang baru, satu suara laungkan. Saya akan belajar bersungguh-sungguh dan akan bekerja di Malaysia juga untuk mengharumkan nama baik negara saya, yaitu Malaysia. Terima kasih. Merdeka! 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 What are you doing, man? Hey man, do you want to fight with me? Merdeka. Bebaskan kami. Bebaskan tanah Melayu. Bebaskan tanah Melayu. Bebaskan kami. Bebaskan tanah Melayu. Bebaskan kami, British. I cannot leave you. Go and sit there. Di sini lahirnya sebuah cinta yang murni, abadi, sejati. Di sini tersemai cita-cita. Merdeka! Merdeka! Menjadi warisan. Merdeka! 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 Merdeka!